Pada video ringkas ini, saya akan kongsikan 4 jenis makanan yang boleh menurunkan kadar kolesterol di dalam darah. Kolesterol adalah sejenis lemak yang diperlukan oleh tubuh badan kita. Badan anda boleh menghasilkan kolesterol dan juga mendapatkannya daripada sumber luar, iaitu daripada makanan. Terdapat 2 jenis kolesterol, iaitu kolesterol jahat dan juga baik. Bagi kolesterol jahat, iaitu low density lipoprotein ataupun LDL, ianya boleh menyebabkan salur darah tersumbat. Bagi kolesterol baik pula, iaitu high density lipoprotein ataupun HDL, ialah kolesterol yang mengangkut gumpalan kolesterol LDL dan menghalang salur darah daripada tersumbat. Secara ringkas, kita tak nak kolesterol jahat ini banyak di dalam darah dan pada paras yang tinggi dalam badan kita. Jadi, bagaimana untuk turunkan kolesterol jahat ini? Berikut saya akan senaraikan 4 contoh makanan yang boleh membantu anda untuk turunkan kadar kolesterol di dalam darah. Makanan pertama iaitu oats. Antara cara paling mudah untuk turunkan kolesterol ialah dengan memakan oats dan bijirin dan ianya boleh diambil sebagai sarapan pagi. Nak lagi menarik ataupun menambahkan kesedapan breakfast tadi, anda juga boleh combine oat tadi dengan buah-buahan iaitu seperti pisang dan juga strawberry. Pastinya sarapan pagi sebegini adalah lebih sihat dan kaya dengan keperluan nutrien seharian. Makanan kedua iaitu kacang. Selain menurunkan kolesterol, kacang adalah contoh makanan yang kaya dengan fiber dan antara kelebihan memakan kacang ialah sistem penghadaman memerlukan masa yang lama untuk proses makanan ini. Proses ini akan menyebabkan badan tidak terasa lapar dan of course, kacang adalah pilihan yang sesuai bagi individu yang mahu amalkan diet iaitu turunkan berat badan. Yang ketiga iaitu makanan yang kaya dengan sterols dan stanol. Salah satu cara untuk mengawal kolesterol dengan mengambil makanan serta minuman sehat yang mengandungi sterol tumbuhan. Apa itu sterol? Sterol tumbuhan ialah molekul organik yang terdapat di dalam tumbuhan yang telah terbukti secara klinikal boleh menghalang kolesterol dari diserap ke dalam darah di mana ketika proses pencernaan berlaku, sterol akan bersaing dengan kolesterol dalam proses penyerapan dan ini akan menyebabkan kolesterol lebih sedikit diserap dan lebih banyak dikeluarkan daripada badan. Contoh makanan ini ialah seperti bayam, kubis kerinting dan juga lobak merah. Yang keempat iaitu ikan. Makan ikan dengan kadar 2 hingga 3 kali seminggu boleh membantu untuk menurunkan kadar LDL di dalam darah. Antara contoh ikan ialah seperti ikan salmon tapi yang ini yang mahal. Antara contoh yang lain ialah seperti ikan sardin, mackerel dan ikan cod. Ikan ini semua mempunyai omega 3 yang banyak. Dan omega 3 ini adalah salah satu elemen penting dalam menurunkan LDL dan triglyceride di dalam darah. Sekian saja buat kali ini. Jangan lupa subscribe ya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.